Okey, seterusnya dalam video ini saya akan menerangkan tentang kata sendi kara, made dan e. Kara, made dan e. Kita tengok yang pertama, kata sendi kara yang bermaksud dari ataupun daripada. Okey, mudah saja. Sebagai contoh, telah datang dari Malaysia. Okey, bila tak ada subjek, maksudnya subjek itu ialah orang yang bercakap. Malaysia kara kimashita. Okey, saya telah datang dari Malaysia. Okey, dekat sini yang tersembunyi ialah saya. Bukan sata, saya. Saya telah datang dari Malaysia. Malaysia kara kimashita. Okey, mudah. Seterusnya ialah made. Okey, seterusnya ialah kata sendi made yang bermaksud sampai ataupun sehingga. Sebagai contoh, ayat yang pertama, nanji made yarimasu ka? Akan buat sehingga pukul berapa ya? Okey, sebab ini ialah satu soalan. Okey, yarimasu ka? Ka ini ialah soalan ya, memberikan maksud soalan. So akan buat sehingga pukul berapa ya? So nanji made yarimasu ka? Nanji bermaksud pukul berapa, made sehingga, yarimasu ka akan buat. Seterusnya, nombor 2, koko kara asoko made. Koko kara asoko made. Koko kara, dari sini. Koko ialah sini, kara dari. Okay, kena ingatkan bahasa Jepun terbalik dengan bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Koko kara, sini dari. Maksudnya dari sinilah. Asoko, sana made. Sana sampai. Terbalik habis. Dari sini sampai sana. Koko kara asoko made. Okay, so kara made. Okay, sangat-sangat mudah, saya rasa boleh ingat sebegitu saja. Kemudian ialah kata sendi e. Okay, kata sendi e. Kata sendi e ni, tulisan asal dia ialah he. Bacaan asal dalam hiragana ialah he. Okay, hebi. He rasa. Okay, he. Tetapi bila ianya dibaca sebagai tata bahasa, ianya jadi silent h. Okay, e. E. Okay, jangan tanya saya, saya tak tahu juga kenapa dia jadi macam tu. Sesiapa yang tahu, tolonglah beritahu. E ni bermaksud ke. Okay, yang bermaksud ke. Contohnya, gakko e iko. Jom ke sekolah. Gakko e iko. Jom ke sekolah. Okay, so kita tengok kat sini. E. Gakko e. Dan biasanya, kalau nak cakap nak ke mana dalam kata yang sopan, dochira e. Nuku, dalam inilah kata sopan eh. Biasanya kata yang kurang sopan, doko eh. Okey, doko eh. Okey, nak ke mana? Doko ni maksudnya mana eh? Doko, doko eh, ke mana? Okey, dochira eh ni ialah kata sopannya. Dochira eh, nak ke mana? Hai. Okey, sebagai contoh, dalam ayat ini saya datang dari Kedah, saya nak pergi sampai ke Pahang. Ke mana harus saya pergi? Okey. Macam mana kita nak tukarkan ni kepada bahasa Jepun. Okay, para pendengar boleh try, boleh cuba untuk menukarkan. Datang ada tulis kat atas tu. Okay, kimashita. Nak pergi ya. Okay, nak pergi saya kasih hint. Pergi ialah iku. Okay, iku. Nak pergi ialah ikitai. Okay, ikitai. Okey, boleh try ikitai. Kemudian, ke mana harus saya pergi? So, ke mana harus saya pergi? Ni sebab usah nak terangkan. Saya tulis saja dekat sini. InsyaAllah nanti-nanti saya akan terangkan dia punya tata bahasa. Ikeba ii desu ka? Okey, ikeba ii desu ka? Okey, ikeba ii desu ka? Macam mana kita nak buat ayat? Boleh tinggal. Boleh fikirkan sebentar. Yang nak fikir sebentar bolehlah pausekan sekejap. Okay, video ini. Okay, kita try tukarkan dalam bahasa Jepun ya. Saya datang dari Kedah. Kedah. Okay, dalam bahasa Jepun Kedah. Okay, ini ialah kena tulis dalam katakana. Kedah kara kimashita. Saya telah datang dari Kedah. Saya nak pergi sampai ke Pahang. Pahang di sini. Pahang. Pahang made ikitai desu. Okay, Pahang made ikitai desu. Kemana harus saya pergi? Doko e ikeba ii desu ka? Doko e ikeba ii desu ka?
Okey, inilah ayatnya ya. Okey. Keda kara kimashita? Pahang made ikitai desu. Doko e ikeba ii desu ka? Okey, inilah cara penggunaan dia. Nak pergi ke mana ya? Doko e ikeba ii desu ka? Ayat belakang ni bolehlah kan, kalau datang Jepun ke ataupun jumpa orang Jepun ke nak tanya, doko e ikeba ii desu ka? Ke mana harus saya pergi? Okey, sampai situ saja penerangan untuk hari ini.